رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلوات الخمس على وضوئها ومواقيتها وركوعها وسجودها يراها حقا لله عليه حرم عليه حرم على النار. سيدنا حنزله أسيدي رضي الله عنه berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bersungguh-sungguh memelihara solat lima waktu dengan wuduk, waktu rukuk dan sujud yang sempurna, serta dia menganggap bahawa solat yang sedemikian ialah suatu hak terhadap Allah Subhanahu wa taala yang mesti dia tunaikan, maka dia akan diharamkan daripada api neraka. Sayyidina Hanzalah Usaidi radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang bersungguh-sungguh memelihara solat lima waktu dengan wuduk, waktu rukuk dan sujud yang sempurna, serta dia menganggap bahawa solat yang sedemikian itu ialah suatu hak terhadap Allah Subhanahu wa taala yang mesti dia tunaikan, maka dia akan diharamkan daripada api neraka. InsyaAllah.